dua orang tu nak beki paik ni, buat bocor ni kan. Boleh? Ha, makna seorang lagi tu kena sikit lah lengan dia macam. Aduh dah. Bang. Pilih kita selagi orang lain, orang ni tak ada gida. Ya, ambil. Kita pernah tak terpakai kerja kali dah lah pun ni. Ya, dah betul. Ni, nak tahu, nak tahu.